Saya Haridin Robin dan ini Semasa 4 Petang. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi kini berada di Terengganu untuk lawatan kerja sehari. Kehadiran Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid dan isteri Datin Sri Hamidah Khamis disambut Menteri Besar Dato' Sri Ahmad Razif Abdul Rahman dan isteri Toh Puan Halina Zakaria dan memerlukan lawatan di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Terengganu. Beliau yang juga Menteri Dalam Negeri diiringi Ketua Polis Negeri Dato' Aidi Ismail diberi penghormatan untuk memeriksa barisan kawalan kehormatan panji-panji unit oleh 102 anggota pegawai dari Pasukan Polis Simpanan Persekutuan Unit 6 Wakaf Tapai Marang. Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid kemudiannya menghadiri sesi taklimat tertutup IPK Terengganu bersama Menteri Besar dan pegawai tertinggi Polis Negeri. Timbalan Perdana Menteri kemudiannya menghadiri majlis tertutup bersama pucuk pimpinan Parti Barisan Nasional BN Negeri di Duyung Marina Resort. Seterusnya merasmikan Expo Terengganu 2018 di perkarangan Kompleks Sukan Gong Badak.